Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Muslimin rahmati Allah, alhamdulillah kita sambung perbahasan berkenaan dengan 10 prinsip penyucian jiwa oleh Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badr. Alhamdulillah, insyaAllah pada malam ini merupakan malam terakhir yang kita akan bahaskan berkenaan dengan kitab ini. Cuma bab yang ke-10 tu dia agak panjang, di mana Syekh Abdul Razak membawakan dua analogi ulama berkenaan dengan jiwa. Satu oleh Al-Imam Al-Ajuri dan yang kedua oleh Imam Ibn Al-Qayyim. Dan beliau menyebutkan beberapa qaul dalam khatimah beliau berkenaan dengan tazkiyatun nafs. Baik, sebelum kita masuk ke perbahasan yang ke-10 mengenali tabiat jiwa, sebenarnya bukanlah perbahasan berkenaan dengan penyucian jiwa ini buat ataupun tidak. Buat ataupun tidak. Saya pernah buat, saya pernah menyucikan jiwa saya. Tetapi perbahasan dalam penyucian jiwa ini, muslimin rahmati Allah sekalian, adalah soal konsistensi. Sama ada satu orang itu boleh konsisten ataupun tidak. Dan dia merupakan satu perkara yang terbesar supaya manusia itu akhirnya boleh meninggal berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia itu istiqamah terhadap agama. Sebab suka untuk kita sebutkan perkataan seorang sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, "Kulli fil islami qawlan la aslu anhu ahadan ghairak." Wahai Rasulullah, katakan kepada aku berkenaan dengan Islam. Macam mana aku ni nak beramal dengan Islam aku ini, yang aku tidak akan tanya lagi berkenaan dengan perihal tersebut melainkan engkau. Nabi SAW berikan dua jawapan yang ringkas. Dua saja. Tapi dua inilah yang sangat susah untuk kita buat. Apa kata Nabi? Qul amantu billah. Katakanlah, aku beriman kepada Allah. Bila kita sebut aku beriman kepada Allah, bukan sekadar sebut aku beriman, tetapi dia membawa konotasi ke semua berkenaan dengan iman. Buat, percaya, beriman, berilmu dan sebagainya. Qul amantu billahi thumma istaqim. Engkau katakan aku beriman kepada Allah. Beriman kepada Allah itu termasuklah apa yang Allah Ta'ala perintahkan, beriman kepada malaikat, kepada kitab, rasul dan sebagainya. Dan engkau beristiqamah. Jadi penyucian jiwa ini, muslimin yang dirahmati Allah sekalian, adalah perihal kita ini boleh konsisten ataupun tidak. Macam satu orang pergi ke gym kan, dia tak akan dapat hasilnya itu sehari dia pergi main gym, apa istilahnya itu, dia pergi pump dia pergi pump badan dia terus dia dapat. Tak, dia akan nampak hasil itu apabila dia konsisten. Dia akan nampak badan dia mula berketul, badan dia mula besar dan sebagainya. Itu adalah hasil konsisten dia. Kalau dia buat sekali dia buat tu 3 jam, dia tak jadi, dia tak akan nampak apa-apa. Jadi sama jugalah dengan jiwa kita ini. Baik, yang ke-10, mengenali tabiat jiwa, ma'rifatun nafs. Wa mimma yatahattamu fi babi tazkiyatin nafs ma'rifatu haqiqati hadhihi an-nafs wa ma'rifatu sifatiha liyashula i'tina'u biha ورعايتها ومداواتها من الآفات التي تطرأ عليها. Baik, ini penutup. Dia kata perkara yang sangat yatahattamu fi babi tazkiyatin nafs, di antara perkara yang sangat penting dalam bab penyucian jiwa ini adalah mengetahui hakikat diri. Diri kita itu sekarang ini berada di stage yang mana. Okay, kalau muslimin lihat dekat muka surat 113 itu, dia ada sebutkan stage yang pertama,
iaitu an-nafsul mutmainnah. Stage yang kedua adalah an-nafsul lawwamah, dan stage yang ketiga adalah an-nafsu al-ammaratu bisu'. Jadi kita ini berada kat mana? Dengan kita tahu kita ini berada di stage mana, dia seolah kita tahu kita ni ada penyakit ke tidak. Kalau kita ada penyakit kencing manis, kita makan ubat darah tinggi, walaupun dia sekali tu kan, dia tak akan jadi. Jadi itu sebab mengetahui keadaan diri menyebabkan kita berubat sesuai dengan keadaan diri kita. Baik, waqad wasafa Allah subhanahu wa ta'ala an-nafsa fi kitabihil karim bi thalathi sifatin mashhuratin ma'lumah. Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim, ini bukan perkataan para ulama, tapi Allah Ta'ala sendiri sebutkan 3 stages ini dalam jiwa manusia. Baik, kita pergi kepada yang pertama. Apa dia? An-nafsu al-mutmainnah. Daripada perkataan itmi'nan. Dalam solat kita ada tamakninah, yang apabila satu orang itu tidak buat, maka solatnya itu tidak sah. Seperti mana ada seorang sahabat, dia tidak tamakninah, Nabi suruh dia ulang semula solat dia. Jadi an-nafsul mutmainnah ini daripada perkataan itmi'nan, jiwa yang dalam keadaan tenang. Baik, kita bacakan ta'rifnya. Wahiyal lati itma'annat bil imani wa dzikrillahi wa ibadati wa husnil iqbal. Jadi jiwa yang tenang ini adalah jiwa yang dia tenang terhadap iman. Wa dzikrillah, dia tenang apabila berzikir kepada Allah, dan wa ibadati wa husnil iqbal, dan bila dia beribadah kepada Allah dan dia menerimanya dengan baik. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Wa qala ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kita di antara tiga-tiga ini, kita cuba nak capai kepada an-nafsul mutmainnah. Kerana stage inilah yang Allah Ta'ala redai dalam surah Al-Fajr tu kan. Stage inilah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala redai, dan jiwa inilah yang Allah Ta'ala persilakan untuk masuk ke syurga. Okay, jadi itu yang pertama, an-nafsu al-mutmainnah. Yang kedua, an-nafsul lawwamah. Apa maksud al-lawwamah? Al-lawwamah ni daripada perkataan al-lawm. Al-lawm ni boleh masuk mencela diri sendiri. Dari sudut dia itu rasa taraddud. Dia kata ini macam salah ni, tapi aku macam nak buat, macam salah, macam nak buat. Itu stage ini, taraddud di antara kebenaran dan juga kebatilan. Lawwamah. Baik, saya bacakan takrifnya. Wahyal lati talumu sahibaha. Jiwa yang memblame tuannya, mencela tuannya, ala fi'lihil khata'. Dia kata kau buat salah ni. Kan ada macam itu kan. Kita tak pernah buat dosa tersebut, tiba-tiba kita terbuat. Apa perasaan kita? Kita akan rasa ini tak betul ni. Kita buat kali kedua, kita repeat banyak kali, bersalah juga, tapi rasa bersalahnya itu kurang. Dibimbangi, kita akan masuk stage yang ketiga, kita akan sebutkan sebentar lagi. Au taksiri fil wajib, ataupun dia blame diri dia sendiri. Dia kata kau ni kurang melakukan kewajipan, kau buat tak sempurna. Au tafritihi fit ta'ah, dan bila ifrat, tafrit, kurang lebih dalam ketaatan. Kama qala ta'ala fi suratil qiyamah, wala uqsimu bin nafsil lawwamah, dan aku bersumpah dengan nafsul lawwamah. Okay, jadi ini bukti bahawa Allah Ta'ala pernah sebut stage ini dalam Al-Quran. Yang lebih membimbangkan adalah stage yang ketiga. Kita kena tengoklah kita ini berada di stage yang mana. Muslim-muslimat yang rahmati Allah sekalian, setelah kita melalui 10 perbahasan ini, kita akan dapati bahawa untuk kita membersihkan jiwa, kita kena ada kehendak supaya jiwa kita itu bersih. Kita kena ada kehendak supaya jiwa kita itu bersih. Kalau kita sendiri tak berkehendak untuk jiwa kita itu bersih, selama-lamanya ia tak akan bersih. Dan salah satu cara untuk kita sedar adalah dengan mengetahui kita ini berada kat mana. Baik, yang ketiga, an-nafsu al-ammarah, jiwa yang menyuruh tuannya
bisu, untuk melakukan kejahatan ataupun keburukan. Wa hiya allati tahuthu sahibaha ala fi'lil muharramat. Ini adalah jiwa yang menyuruh empunya badan untuk melakukan perkara yang haram. Wartikabil atham, melakukan dosa. Wa taquduhu ila mawatinil munkarat, yang membawa dia ke daerah perkara-perkara yang mungkar. Wa mawadhi'ir radhilah, wa tadfa'uhu ila fi'il qabahih war radha'il, kama jaa fi surati Yusuf alaihi salam. Wa ma ubarri'u nafsi. Ini perkataan Yusuf ketika digoda oleh yang disebut Zulaikha lah, tapi isteri kepada pemerintah itu. Yusuf alaihi salam kata apa? Wa ma ubarri'u nafsi. Aku tidak berani membersihkan diri aku. Maksudnya aku ini tak, yang satu-satunya mensucikan jiwa itu adalah Allah Ta'ala. Kemudian Yusuf AS memberikan sebab. Kenapa? Innan nafsa, kerana sesungguhnya jiwa, la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Kerana manusia ini ada keinginan syahwat, bukan tidak. Kita semua ada syahwat. Sama ada syahwat itu mengarah ke arah kebaikan, seperti mana yang Nabi SAW sebut, wa fi budhi ahadikum sadaqah, bila kamu menggauli isteri kamu. Budhi itu maksudnya meletakkan sperm dekat itu, menggauli isteri maksudnya sedekah. Bila di channel dengan cara yang betul dan juga halal, dia dapat pahala. Dan juga syahwat itu ada yang menchannel ke arah perkara yang haram. Jadi Yusuf AS kata, innan nafsa la ammaratu bisu. Kerana jiwa ini sebahagian besar itu ada portion yang dia nak ke syahwat. Illa ma rahima rabbi, melainkan apa yang Allah Ta'ala ataupun Tuhan kita berikan rahmat dan juga kasih sayang, dia berikan petunjuk. Baik, fahadhihi al-awsaf al-thalathatu lin-nafsi hiya fil haqiqati ahwalun muta'alliqatu bin-nafs. Tiga jiwa ini merupakan hakikat yang menjelaskan keadaan tabiat yang berkaitan jiwa. Baik, sebelum kita teruskan, muslimat tak ada, muslimin. Jiwa kita ini ada, sebagian para ulama sebut ada dua keadaan. Satu, lawamatu mulawamah. Perkataan lawamah itu tadi kita nak sentuh sedikit. Lawamah maksudnya dia tengah dalam keadaan taraddud. Dia kata, kenapa engkau buat salah begini, bukankah ini satu benda dosa? Baik, lawamah mulawamah. Satu lagi, lawamah ghairu mulawamah. Lawamah yang bersalah dan dipersalahkan. Lawamah tetapi ghairu mulawamah, salah tetapi tidak tercela. Salah yang tercela dan salah yang tidak tercela. Perkataan lawamah tadi itu yang stage dia nak pergi kebenaran ke arah kejahatan. Lawamah mulawamah adalah jiwa an-nafsul jahiliyah al-zalimah allati yalumuha Allahu wa malaikatuh. Ini adalah satu keadaan jiwa yang bersifat dengan sifat jahiliyah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala cela dan juga para malaikat cela. Dia buat dosa, dia buat maksiat. Ada satu lagi, lawamah ghair mulawamah. Perbuatan tu salah tapi tidaklah tercela. Apa dia? Wahiyal lati la tazalu talumu sahibaha ala taqsiri fi ta'atillah. Dia tak buat ketaatan kepada Allah dengan cara yang sempurna. Boleh faham Satu mulawamah, lawamah mulawamah, salah dan tercela bila dia buat maksiat. Satu lagi lawamah, salah tapi dia taklah tercela. Dari sudut apa? Dia kurang berzikir, dia kurang beribadah, dia kurang puasa sunat. Kita semua itu yang buat tu kan. Jadi kita ini termasuk mungkin sebahagian besar kita lawamah ghair mulawamah. Salah tapi tidaklah tercela. Kenapa? Kurang melakukan ibadah. Baik. Muka surat 117. وقد ضرب أهل العلم لهذه النفس أمثلة تبين حالها مع الإنسان ليسهل تصورها على المسلم فيجتهد بعد ذلك في إصلاحها
wa tazkiyatiha. Ahli al-ilm memberikan perumpamaan, menerangkan keadaan jiwa ini seperti yang kita sebut oleh Al-Imam Al-Ajuri dan juga Ibn Al-Qayyim. Baik, kita pergi kepada perumpamaan yang diberikan oleh Al-Imam Al-Ajuri pada muka surat 119. Dia dalam bentuk penceritaan dan juga dalam bentuk kita kata apa, simbolik yang gitu. Ini menarik ni. Al-Imam Al-Ajuri dalam kitabnya Adab An-Nufus, dia kata apa? Wa ana umathilu laka mithalan la yakhfa alayka amruha insyaallah. I'lam anna an-nafsa mathaluha kamathalil muhur. Nah, ini mungkin sebahagian besar kita tak pernah dengar ini. Dia kata jiwa kita ini umpama al-muhur. Al-muhur kat situ dia terjemah apa? Anak kuda yang baik bakanya. Tapi perkataan al-muhur ini adalah anak pertama daripada binatang. Al-muhur, anak kelahiran pertama binatang. Al-muhur, jiwa kita seperti itu. Al-hasan minal khail, daripada kuda. Idza nadhara ilaihi an-nadhiru a'jabahu husnuhu wa baha'uhu. Kalau ada satu orang pergi tengok dekat al-muhur ini, keluar-keluar gitu, bakanya bagus, dia akan rasa takjub. Fayaqulu ahlul basirati bihi. Maka ahli kuda, pakar kuda pun kata, la yuntafa'u bihadha hatta yurada riyadatan hasanatan. Dia kata baka kuda yang bagus ini, dia kata tak berikan apa-apa manfaat kecuali kalau dia diberikan training yang bagus. Ini umpama jiwa kita lah. Kita ini kan semuanya handsome belaka gitu kan, ada rupa smart lah gitu. Dia berikan perumpamaan jiwa kita macam itu. Satu hari ahli kuda tengok baka kuda ni bagus, tapi dia kata apa? Dia tak akan ada apa-apa manfaat kecuali kalau dia ini ditrain. Wa yu'addabu adaban hasanatan, dan diberikan takdib dengan adab yang bagus. Fa hina idzin yuntafa'u bihi, pada ketika itu barulah engkau akan dapat manfaat. Macam jiwa kita lah kan. Fa yasluhu lit-talabi wal harab, maka dia itu akan bagus. Kuda ni dia sama ada untuk kita pergi kejar ataupun kita pergi lari. Yang kuda tu dia kata fayasluhu, maka kuda ini akan bagus kalau dia pergi kejar something ataupun engkau kena berhadapan dengan musuh, engkau kena cabut lari, maka dia boleh lari dengan bagus. Itu maksudnya fayasluhu lit-talabi wal harab. Wa yahmadu rakibuhu awaqib ta'dibihi wa riyadatihi. Fa in lam yu'addab lam yuntafa' bi husnihi. Kalau dia itu tidak diberikan takdib, tak diberikan training, tak diberikan adab lah kita sebutkan, lam yuntafa' bi husni, tak ada kebaikan pun dengan dia punya kecantikan. Kenapa orang minat dekat satu orang perempuan? Mula-mulanya sebab cantik lah kan, sebab cantik. Tapi orang berkahwin tahu ada sahaja orang yang cantik ataupun artis kita sebutkan secara terus terang, sebab benda ni fenomena yang biasa. Cantik, kita tengok cantik, tengok 2-3 tahun kahwin, cerai. Sama jugalah, kecantikan itu tidak ada penilainya. Sebab, kenapa? Sebab cantik ni kita rasa teruja buat kali pertama. Tapi bila kita lama kelamaan, kita rasa apa? Rasa bosan, itu nak pergi cari lain tu kan. Sama macam handset lah, handset. Mula-mula handset baru kita beli tu, kita jaga kan, kita letak elok-elok kat katil, kita pakaikan casing, pakai screen protector dan sebagainya. Lepas 2-3 tahun pakai, handset tu jadi macam mana? Campak macam tu je kan, tak kisah. Sama jugalah, kita ni dengan mana-mana pun sama. Kereta ke apa ke, kita akan rasa takjub pada mula-mula kita memiliki. Tapi lepas daripada tu, kalau dia tak berikan kita faedah, kalau manusia itu tak beradab, kecantikan yang tak ada apa manfaat untuk kita. Bahkan yang cantik itu kadang-kadang lebih menyakitkan hati. Saya dengar ada satu orang asatidah, saya rasa ikhwah kat sini pun tahu kot asatidah tu siapa. Dia ada isteri 2. Masa itu berapa tahun lepas kot, masa tu saya degree lagi, degree ke master, master rasa. Masa Qiyamul Lail kot, tengah-tengah sembang dengan ustaz kan, dia kata, Syekh,
Sebab Amil lah Syekh, dia panggil Syekh tu. Dia kata Ana ada isteri 2. Dia kata yang paling menyakitkan hati Ana, dia kata tahu tak siapa? Yang paling cantik tu lah, dia kata. Yang paling menyakitkan hati. Jadi dia kata apa? Cantik itu tak ada apa-apa makna kalau tak disusuli dengan adab. Masih terngiang kat kepala saya. Macam mana? Cari yang elok sikit dia. Itu pengajaran je lah. Maksudnya kalau kita nak yang cantik dan juga beradab lah, jumpa gitu Alhamdulillah. Kalau tak ada, nak buat macam mana? Usaha lain lah. Baik, ini yang dimaksudkan oleh Syekh ni. Baik, kemudian berikutnya. فَإِنْ قَبِلَ صَاحِبُ هَذَا الْمُهْرِ قَوْلَ أَهْلِ النَّصِيحَةِ وَالْبَصِيرَ بِهِ عَلِمَ أَنَّ هَذَا قَوْلٌ صَحِيحٌ. Kalau dia terima nasihat pakar ini, dia akan فَدَفَعَهُ إِلَى رَائِدٍ. Kalau dia terima ahli basirah, ini maksud ahli pakar. Kalau doktor lah, doktor pakar. Tapi ini doktor kuda. Kau boleh terima nasihat doktor kuda tu, kata kau punya baka ni kuda bagus, tapi kalau kau tak pergi training anak kuda ni, dia tak akan mampu manfaat. Kalau dia terima, dia akan pergi hantar kuda dia tu pada orang yang boleh train kuda dia. Baik, apakah dengan menghantar kuda itu pergi kepada orang yang boleh train kuda itu telah pun menyelesaikan masalah? Tak juga. Sebab apa? Perlukan betul-betul orang yang train itu adalah pakar. Baik, cuba tengok perenggan yang berikutnya. Al-Imam Al-Ajuri. Ini subhanallah. Ajib sungguh perkataan ini. Dia kata, "Thumma la yasluhu ay yakuna ar-ra'idu illa 'aliman birriyadah." Dia kata, kalau kau pergi sekadar hantar, pergi jumpa cikgu ini, tapi cikgu tu tak pakar pun, tak pakar kuda pun. Skamer aja kan, skamer aja. Dia kata tak ada manfaat juga. Ma'ahu sabrun. Dan juga cikgu bukan sekadar dia perlukan kepakaran, tapi dia perlukan apa? Nak mendidik orang ni perlukan apa? Kesabaran. Itu sebab tak semua orang boleh jadi cikgu sekolah rendah. Saya jadi cikgu banyak tahun sebelum ke universiti ngajar kan. Tapi saya ajaib, degil-degil budak sekolah menengah pun, dia tak, budak sekolah rendah tak degil, tapi dia perlukan perhatian elok. Kadang-kadang jalan gitu patah tangan, kita menjerit, diam. Makin kita menjerit diam, makin dia menjerit. Ada satu orang guru yang ini nak sebut lah ni lah, guru pakar gitu. Dia tua gitu kan, ustazah gitu. Dia masuk kelas, dia kata anak-anak yang ustazah sayangi, semua anak-anak tu gitu kan, senyap gitu. Kita yang muda menjerit, diam, makin budak tu memekik. Dia masuk selamba gitu, kata anak-anak, kalau anak-anak bising, ustazah tak sayang. Dia perlukan seperti itu, kesabaran. Ini tak semua orang ada. Tahu matematik, anak ayahnya katalah, siapa sini yang pakar matematik? Abu Muaz ke Abu Talha? Pakar matematik, ngajar anak. Tak sabar, apa anak tu dapat? Bukan dapat pengajaran, dapat pukulan. Tak faham gitu kan. Contoh. Biasa gitu, biasa. Jadi itu sebab dia kata, bukan setakat engkau pergi hantar, tapi engkau kena pergi hantar di guru yang betul-betul pakar, dan guru tu pula bukan sekadar kena ada kemahiran, tapi dia juga ada attitude. Itulah maksud dia. Fa in kana ar-ra'idu la ma'rifata ma'ahu birriyadah wala ilma bi adabil khayli afsada hadha al-muhr. Dia kata kalau kau pergi hantar pada guru, trainer yang tak ada kepakaran dan juga dia juga tak ada adab, maka engkau hanya merosakkan kuda tersebut. Wa at'aba nafsah, dan engkau akan menyebabkan penat jiwa. Wala yahmad rakibuhu awaqibah, dan kelak engkau tidak akan memuji kuda itu sebabkan benda-benda ini. Jadi ini pengajaran daripada analogi yang Imam Al-Ajuri sebutkan terhadap jiwa. Baik, wa in kana ar-ra'idu ma'ahu ma'rifatu ar-riyadhati wal adab lil khayli illa
annahu ma'a ma'rifati lam yasbir. Baik. Jika jurulatih kuda itu ada pengetahuan untuk train kuda, wal adab lil khail, tetapi dia tak sabar ala masyaqqat riyadah, terhadap training latihan, wa ahabba at-tarfihi li nafsih, dan dia suka untuk bersenang lenang, wa tawana amma wajaba alaihi min an-nasiha fi riyadah afsada hadzal muhr. Dia kata kalau ada kepakaran tak ada kesabaran pun sama jugalah dia akan merosakkan kuda itu. Walam yasluh lit talab wala lil harab. Dan kemuncak tadi kita nak antara pergi kuda tu pergi training untuk apa? Supaya kalau kita suruh dia pecut, dia pergi pecut untuk tangkap sesuatu. Kalau kita suruh dia lari daripada musuh, dia pergi lari dengan cepat. Dia kata benda tu tak ada, takkan tercapai, melainkan kena hantar pergi guru yang ada kepakaran dan juga ada attitude. Kat sini dia sebut kesabaran. Baik, saya terus potong ke muka surat 123. Nanti kalau tak habis ni. I'qilu. Dia kata berfikirlah. I'qilu daripada perkataan akal. Takkan kita nak terjemah berakal lah kan. Maksudnya fahamilah. Berfikirlah. Rahimakumullah. Ilma hadzal mathal. Dia kata perumpamaan ini. Wa tafaqahu bihi tuflihu wa tanjahu. Engkau hendaklah bertafakur terhadap apa yang Al-Imam Al-Ajuri berikan permisalan ini. InsyaAllah engkau akan tuflih, engkau akan berjaya dan juga wa tanjahu. Sama maksudnya tuflih wa tanjahu. فهذا المثل الأول وضح فيه الإمام الآجوري رحمه الله حال النفس البشرية وأنها كالمهر التي تحتاج إلى رياضة وصبر في ترويضها. Ini yang kita nak sampai ni. Dia kata misal ini adalah berkenaan dengan nafsu manusia. Nafsu manusia perlukan apa? Dua benda. Apa dia? Latihan dan juga kesabaran, ilmu dan juga attitude. Dia tak adalah kita sebutkan orang itu alim tiba-tiba attitude-nya tak ada. Ketahuilah, orang yang tak ada adab itu adalah orang yang tidak berilmu. Kalau dia betul-betul ada ilmu, insya-Allah dia akan beradab. Dia kena konsisten gitu kan. Jadi dua benda ini. Baik, misal yang kedua, perumpamaan yang kedua oleh Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Ini pula juga menarik. Imam Ibn Al-Qayyim berikan perumpamaan kita ini dalam menelusuri kehidupan. Umpama kita ini masuk ke lembah yang penuh dengan semak samun, bukit bukau. Kemudian di puncak tu pula ada syaitan yang menyuruh, kata jangan naik, jangan naik, jangan naik. Jangan lalui jalan ini. Pernah tak kita jumpa orang, kita kata pakailah tudung, pergilah solat berjamaah. Dia kata apa? Saya ni tak baik macam awak. Siapalah saya ni? Dia takut untuk jadi bagus. Takut untuk jadi bagus ini, muslimin sekalian, merupakan tipu daya syaitan. Takut untuk jadi bagus kan? Pakailah bagus. Saya rasa saya segan lah. Nanti orang panggil saya ustaz. Tak jadi ustaz kalau pakai jubah gitu. Tak jadi ustaz. Pakailah baju yang elok kan, yang muslimatnya tu, labuhkan tudung, jangan dibelit-belit tudungnya. Dan sudah ada tudung yang labuh pula, kadang-kadang kainnya tu pula melekat di badan kan. Itu juga tak syar'i. Baik, tengok ini contoh yang sangat bagus oleh Imam Ibn Al-Qayyim. An-nafsu, katanya, jabalun azimun syaqqun fi tariqis sayri ila Allah azza wa jal. Dia kata, kalau tadi yang Imam Al-Ajuri perumpamakan dengan anak kuda, ini dia kata apa? An-nafsu jabal. Jiwa kita ini merupakan gunung yang sangat besar. Situ dia terjemah bukit. Sama ada tu jabal, bukit ataupun gunung. Syaqqun, yang sangat sukar, fi tariqis sayri ila Allah azza wa jalla, yang sangat susah untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan susah itu bermaksud tidak boleh dicapai, tetapi dia punya cabaran. Ini yang lebih tepatnya. Wa kullu sa'irin la tariqa lahu illa ala dhalikal jabal. Dan setiap jalan engkau pilih tak lain tak bukan akan lalu terhadap gunung tersebut ataupun bukit tersebut.
fala budda an yantahiya ilaihi, walakin minhum man huwa syakkun alaihi wa minhum man huwa sahlun alaihi. Ada orang jumpa hidayah Tuhan ini punya susah, macam-macam dia lalui. Bukan sebab tak berjumpa, tapi sebab apa? Sebab dia kena, ada orang masa kecil tu dia jahat tau. Nak bakar rumah cikgu, gaduh dengan cikgu, nak bakar kereta cikgu. Ini bukan cerita dongeng, ini kawan saya kan. Tapi lepas dia kena halau dengan orang kampung, kena pukul dengan bapak dia, bercerai. Lepas baru apa? Baru dia insaf. Kawan-kawan kata, kau ingat tak kawan kita yang itu? Kita ingat, bukan ke itu yang nak bakar rumah cikgu kita kan? Dia kata, aku bakar rumah ustaz tu. Sebab apa? Kena potong rambut. Rambut dia panjang, kena potong rambut. Dia kata, aku bakar rumah ustaz tu. Ingat, dia kata, siapa? Tak ingat kan? Gangster satu sekolah takut dengan dia. Kata, kau tahu tak dia sekarang jadi apa? Insaf gitu, pergi solat jemaah, jualan benda-benda yang halal dan sebagainya. Ada orang dah kena marah gitu kan, mak ayah meninggal dunia, kemudian kena pukul, masuk penjara, baru dia jumpa kebenaran itu, baru nak ikut kebenaran. Ada orang yang seperti itu. Alhamdulillah muslimin sekalian, kita tak melalui jalan itu. Man huwa syakkun alaihi wa minhum man huwa sahlun alaihi. Ada yang susah, ada yang senang. Wa fi dhalikal jabali awdiyatun wa syu'ubun wa aqabatun wa wuhudun wa syawkun wa awsajun wa ulaykun wa shibrak wa lususun yaqtati'una at-tariq 'ala as-sa'irin wa la siyama ahli al-layli al-mudlijin. Dia kata, masa kita nak lalu ke bukit tersebut, nak sampai puncak tu, macam-macam lah kan. Ada lalang, ada kayu, ada lusus. Lusus ini maksudnya apa? Ada pencuri kat jalan. Lagi-lagi kalau kita jalan pada waktu malam. Baik. 127. Fa idza lam yakun ma'hum 'adadul iman. Macam mana kita nak berjaya sampai ke puncak ini? Dia kata, jika mereka tidak mempunyai segala kelengkapan iman, wa masabihul yakin, dan cahaya keyakinan, tattaqidu bi zaitil ikhbat, yang perlu dinyalakan dengan zaitil ikhbat. Zait itu maksudnya minyak. Al-ikhbat, minyak yang patuh, ataupun dia terjemah kat situ dengan minyak kerendahan, ketundukan dan kepatuhan. Wa illa ta'allaqat bihim tilkal mawani' wa tashabbathat bihim tilkal qawati' wa halat bainahum wa bainas siyar, ataupun wa baina as-sayr. Kalaulah tidak seperti itu, pasti segala halangan tadi, lalu sampai ke puncak, ada bukit bukau, ada semak samun, ada pencuri, dan setiap itu akan menempel di badannya, ada luka-luka dan sebagainya. Fa inna akthar as-sa'irina fihi raja'u ala a'qabihim lamma ajazu an qat'ihi wa iqtihami aqabatihi. Kalau dia tak sanggup lalu jalan tersebut, dia akan apa? Ya, di situ dia terjemah apa? Akan kembali berpatah balik ketika mereka merasa lemah untuk menempuh dan mereda 1001 halangannya. Satu halangan itu berliku. Kemudian Ibnu Qayyim rahimahullah berikan lagi satu perumpamaan. Wasyaitanu ala kullati dhalikal jabal. Dia kata bahkan bukan sekadar laluan itu berliku-liku, di atas kemuncak gunung itu ada apa? Ada syaitan. Yuhadzirun nas min su'udihi wa irtifa'ihi. Dia akan berikan inzar atau memberikan ancaman, jangan naik ke bukit ini, jangan kau sampai ke puncak ini. Wa yukhawwifuhum minhu, dan dia akan berikan ketakutan, cakap-cakap orang dan sebagainya. Baik, fayattafiq masyaqqatu su'ud wa qu'udu dhalika al-mukhawwif ala kullati. Dia kata dahlah halangan tersebut berliku-liku, kemudian ke atas ada suara-suara syaitan kata jangan naik, berikan ketakutan. Ditambah pula wa dha'fu azimati sa'iri wa niyati, ditambah pula dia tu tak kuat azam, tak kuat niat pergi daki puncak tersebut. Fayatawalladu min dhalika al-qita' wa ruju', maka dia kata apa? Dia akan berhenti berjalan dan juga patah balik.
Wa kullama raqiya as-sa'iru fi dhalika al-jabal ishtadda bi siyahul qati'. Setiap kali pendaki itu naik ke atas, ishtadda bi siyahul qati', akan kuatlah jeritan syaitan. Wa tahdhiruhu wa takhwifuhu, berikan dia ancaman, kata jangan naik. Wa takhwifuhu, dan berikan dia ketakutan. Fa idza qata'ahu wa balagha kullatah in qalabat tilkal makhawifu kulluhun. Dia kata, kalaulah ada orang dengan segala rintangan ini nak betul-betul nak dapat hidayah Allah Ta'ala, dia tak kisah suara-suara sumbang gitu kan, akhirnya dia sampai ke puncak bukit, nescaya dia akan dapati berbeza dengan apa yang suara-suara sumbang itu bagi tahu kat dia. Perupanya kat atas dia kata apa? Amanan, muka surat 119. Wa hina idzin yashulus sayr. Maka bila dia sampai kat puncak tu, dia kata taklah seperti mana yang dibagi tahu, gembar-gemburkan. Orang kata Islam itu susah, Islam itu begini, jangan ikut Islam. Dia kata bila dia lalu jalan tersebut, dia dah tempuh berapa lama, dia kata taklah susah. Bahkan jalan tersebut merupakan amanan, lebih tenang. Wa hina idzin yashulus sayr, dan pada kita itu dia punya laluan akan lebih mudah. Dia tinggal istiqamah saja. Wa tazulu anhu awaridut tariq wa masyaqqatu aqabatiha. Tatkala itu mudahlah baginya meneruskan perjalanan, terhapuslah segala penghalang jalan dan kesusahannya. Wa yufdi bihi ila al-manazil wa manahil wa alayhi al-a'lamu wa fihi al-iqamatu qad u'iddat li rakbi rahman. Dia kata jalan tersebut membawanya ke rumah-rumah dan air pancut. Di atasnya terpacak bendera-bendera dan tersedia tempat penginapan untuk para musafir yang menuju kepada Allah Ar-Rahman. Baik, penutup ni. Fa bainal 'abdi wa bainas sa'adati wal falah. Apa yang menyebabkan satu orang itu boleh berjaya menempuh kehidupan dalam dunia ini di atas agama Tuhan? Dia kata, satu, quwwatu azimah. Kena ada keazaman yang kuat. Dia kata aku nak juga. Tak kisah orang kata apa, aku memang nak baik, nak merubah jadi baik. Satu. Yang kedua, wasabrun sa'ah, dan juga sabar seketika. Dia perlu sabar sikit aja. Mula-mula solat berjemaah kat masjid ni mungkin payah gitu kan, muslimin sekalian, mungkin payah, tak biasa. Tapi bila dia jadi kebiasaan, bangun pukul 5 ataupun 5.30 pergi solat subuh, pergi berjemaah, lama-lama kalau tak pergi tu rasa macam ada something wrong hati dia tersebut. Jadi dia kata wasabrun sa'ah, sabar kejap je supaya engkau terbiasa untuk buat perbuatan tersebut. Wa syaja'atun nafs, dan engkau perlukan keberanian, kuat keazaman, sabar sekejap. Wa syaja'atun nafs, perlukan sedikit keberanian untuk buat. Wa thabatu qalbin, ketetapan hati. Wal fadlu biyadillahi yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadlil azim. Wa hadha al-mathal yubayyinu lana halun nafsi aidan wa annaha tahtaju min sahibiha ila ta'ahudin wa mu'alajatin wa mudawah. Perumpamaan ini Syekh ini sebut menjelaskan kepada kita perihal nafsu, bahawasanya ia memerlukan pemiliknya agar sentiasa berusaha merawat dan mengubatinya. Jika dia tidak bermujahadah untuk menyucikannya dengan jalan yang menepati syariat dan bersabar di atas hal tersebut, nescaya ia akan meloloskan diri daripadanya dan mensia-siakannya. Wallahu alam. Ini alhamdulillah sempurna ke-10 kaedah dalam buku ini. Masa banyak lagi ya. Sebagai penutupnya, Syekh ini nukilkan beberapa akwal yang mungkin boleh menjadi motivasi kepada kita untuk menyucikan jiwa. Wa ba'da ma taqaddama min bayani hadhil qawaid, setelah berlalu penerangan kaedah untuk menyucikan jiwa, allati tu'inul 'abda ala tazkiyati nafsi, yang boleh membantu seorang hamba itu menyucikan jiwanya, wa tathhiriha, zahara bijala'in hajatun nafsi ila al-muhasabah, maka manusia sangat memerlukan muhasabah.
Kita dah sebutkan muhasabah itu apa maksud dia. Madamat fi daril muhlati wal amal, selagi mana dia itu berada pada dar ataupun kehidupan dunia ini. Sebab kehidupan dunia merupakan kehidupan beramal. Qabla an yakifal insanu baina yadillahi azza wa jalla yaumal qiyamah, sebelum manusia itu berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat. Wa qad ahmala salaha nafsihi wa kanat sababa halakihi. Kalaulah satu orang itu qad ahmala, mengabaikan jiwanya, islah nafsihi, untuk memperelokkan jiwanya, wa kanat sababa halakihi, dan itu merupakan sebab kebinasaannya. Wa qad kana salafus salih yudhakkiruna an-nasa wa yusunahum bi darurati muhasabati an-nafs. Salafus salih sentiasa mengingatkan manusia, wa yusunahum, dan juga berpesan, bi darurati muhasabati an-nafs, akan kepentingan untuk memperelokkan ataupun bermuhasabah diri, wa islahiha qabla fawatil awan wa hululil maniyah, sebelum mati. Wa yahsunu fi khitami hadhihi risalah naqlu ba'd al-wasaya allati ja'at anhum fi hadzal bab. Dan dia kata sebaiknya, sangat elok kalau kita tutup risalah ini dengan pesanan-pesanan daripada mereka. Dan beliau mulakan daripada khulafa yang 4. Yang pertama Abu Bakar As-Siddiq. I'lamu ibadallah annakum taghduna wa taruhuna fi ajalin qad ghuyyiba ankum ilmuh, fa in istata'tum an tanqadhiya al-ajal wa antum fi 'amalillahi faf'alu wa lan tastati'u dhalika illa billah fasabiqu fi muhli ajalikum qabla an tanqadhiya ajalukum fayaruddakum ila aswa'i a'malikum fa inna aqwaman ja'alu ajalahum lighayrihim wa nasu anfusahum fa anhaakum an takunu amthalahum falwaha alwaha thumma an-naja an-naja fa inna wara'akum taliban hathithan wa murruhu sari'un, yakni al-maut. Baik, saya baca maksudnya. Ketahuilah wahai hamba Allah, kalian berpagi-pagi dan berpetang-petang dalam keadaan ajal disembunyikan ilmunya daripada kalian. Maksudnya kita buat macam biasa, tapi ada satu yang menunggu kita. Apa dia? Kematian, yang kita tak tahu bila dia datang kat kita. Jika kalian mampu untuk menghabiskan ajal kalian dalam keadaan beramal untuk Allah, maka lakukanlah. Kalian tidak akan mampu untuk melakukan hal tersebut melainkan dengan bantuan Allah. Maka segeralah melakukan amalan dalam tempoh penangguhan ajal kalian sebelum ia tamat dan kalian dikembalikan kepada amalan kalian yang terburuk. Alhamdulillah kita ini masih hidup, muslimin sekalian. Hidup ini merupakan modal terbesar kita untuk beramal. Hidup merupakan modal terbesar kita untuk beramal. Dan janganlah kita fikir hidup kita ini beramal semata-mata. Allah ada portion yang kita berlakukan untuk kita ini menikmati kehidupan. Tapi jangan dilupa, biasa orang menikmati kehidupan lupa beramal. Yang kita nak tekankan kat sini, beramal dan menikmatilah kehidupan. Sesungguhnya ada sekelompok kaum yang menjadikan amalan sebelum ajal mereka kepada selain mereka dan melupakan diri mereka sendiri. Aku melarang kalian menjadi seperti mereka. Bersegeralah dan carilah keselamatan. Sesungguhnya di belakang kalian ada yang mengejar kalian dengan pantas dan larian yang laju, yakni kematian. Umar bin Khattab radhiyallahu an, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ini kaul yang sangat masyhur. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu wa tazayyanu lil 'ardil akbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Umar radhiyallahu an, ini perkataan yang masyhur, katanya apa? Hasibu anfusakum, hitunglah diri kalian sebelum kamu dihitung. Hitung yang pertama itu adalah kita sendiri. Kita dihitung itu oleh Allah Ta'ala. Wazinu anfusakum
timbanglah diri kamu qabla an tuzanu, sebelum kamu ditimbang. Wa tazayyanu lil ardil akbar, kemudian dia kata apa? Hiasilah amalan kalian untuk hari pembentangan yang terbesar. Yauma tu'raduna la takhfa minkum khafiyah, yaitu pada hari dibentangkan tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi. Al-Khalifatul Thalith Uthman bin Affan katanya radhiyallahu an, Ibna Adam, i'lam anna malakal maut alladhi wukkila bika lam yazal yukhlifuka wa yatakhatta ila ghairik mudh anta fi ad-dunya wa ka'annahu qad takhatta ghairuka ilayka wa qasadak fakhudh hidrak wasta'idda lahu wa la taghfal fa innahu la yaghfalu anka. Wahai anak Adam, ketahuilah bahawasanya malaikat maut yang diwakilkan untukmu masih lagi meninggalkanmu dan melangkauimu untuk sampai kepada selainmu sejak engkau berada di dunia. Apa? Faham tak maksud dia tu? Maksudnya malaikat maut selama ini dia pergi tarik roh orang lain, dan dia tak tarik nyawa kamu. Maksudnya dia langkau jumpa engkau, tak tarik engkau, sebab Allah Ta'ala perintahkan yang lain dulu. Jadi selama ni malaikat maut melangkaui kita, dia tengok kita, dia tak cabut nyawa kita. Begitulah dia punya analoginya. Seakan-akan dia sudah pun melangkaui selainmu untuk sampai kepadamu dan menjadikanmu sasarannya. Maka berwaspadalah dan buatlah persiapan untuknya. Janganlah engkau leka kerana dia tidak pernah leka terhadapmu. Kita lalai akan malaikat, tapi malaikat maut sekali-kali tidak akan lalai kepada kita, akan kita. Wa'lam ibn Adam, in ghafalta an nafsik wa lam tasta'idda laha lam yasta'idda laha ghayruk wa la budda min liqa'i Allahi azza wa jal fa khudh li nafsika wa la takilha ila ghayrik. Kesimpulan daripada perkataan ini, Uthman radhiyallahu anhu kata apa? Kita ini, kalaulah kita tak bersedia untuk diri kita, tak ada siapa pun yang mampu untuk sediakan amalan untuk kita sendiri. Kita kena buat sendiri. Itu yang Zakba tuliskan, perangai bergantung kepada diri sendiri. Buku tu nipis je. Sebab ada sebagian orang mengharapkan orang beramal untuk dia, yang kita sebutkan tahlilan dan sebagainya tu. Bila dia mati, dia ada duit yang banyak, seperti mana Zakba sebut, dia hamburkan ke orang supaya orang beramal untuk dia ketika dia mati. Uthman radhiyallahu anhu kata, tak ada. Kalau engkau sendiri tak bersedia, tak ada orang lain yang mampu bersedia untuk dirimu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ali radhiyallahu anhu katanya apa? Ya ayuhan nas, inna akhwafa ma akhafu alaikum tulul amal wattiba'ul hawa. فأما طول الأمل فينسي الآخرة وأما اتباع الهوى فيضل عن الحق. Wahai manusia, sesungguhnya perkara yang paling aku takuti terhadap kalian adalah panjangnya angan-angan dan mengikuti hawa nafsu. Adapun dengan panjangnya angan-angan, ia akan melupakan kalian tentang akhirat, manakala menuruti hawa nafsu pula akan memisahkan kalian daripada kebenaran. Dan ini perkataan Ali pernah kita sebutkan. Kita lompat terus kepada perkataan Al-Hasan Al-Basri. Ada lebih kurang 10 minit lagi. Al-mu'minu qawwamun ala nafsi yuhasibu nafsah. Seorang mukmin itu adalah pemimpin bagi jiwanya. Yuhasibu nafsah. Dialah yang sepatutnya bermuhasabah akan dirinya. Wa innama khaffal hisabu yaumal qiyamati ala qaumin hasabu anfusahum fid dunya. Katanya ada satu kaum dekat akhirat kelak, mereka punya hisab itu ringan. Sebab apa? Dia telah menghisap dirinya dekat dunia. Dia kata ini salah, jangan diteruskan, ini kurang, perlu ditambah. Wa innama syaqqal hisabu yaumal qiyamati ala qaumin akhadhu hadzal amr min ghairi muhasabah. Dia kata urusan hisab ini akan jadi sangat susah terhadap satu kaum
akhadhu hadzal amr, dia ambil urusan ini min ghairi muhasabah, tanpa bermuhasabah. Maksudnya kat dunia dia selalu lalai daripada muhasabah akan dirinya. Maimun bin Mihran. La yakun al-'abdu taqiyan hatta yakun li nafsihi ashadda muhasabatan min asy-syariki li syarikihi. Katanya seorang hamba itu tidak akan bertakwa sehinggalah dia itu sangat kuat bermuhasabah akan dirinya. Min asy-syariki li syarikihi, lebih daripada seorang teman yang sentiasa memeriksa dirinya. Dan kadang kawan kita kan selalu tengok, dia kata kau tak kena gini, kau tak kena gini, aku rasa kau lebih baik gini. Dia kata seorang mukmin itu tak lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan kalau kawan itu selalu cek kat dia, dia lebih cek diri dia sendiri daripada kawan dia tengok diri dia. Gitu. Walihadza qil an-nafsu kasyarikil khawan in lam tuhasibuhu dhahaba bimalik. Oleh itu dikatakan jiwa itu seperti sekutu al-khawan yang berkhianat. In lam tuhasibuhu, kalau engkau tidak bermuhasabah akannya, dhahaba bimalik, dia akan membawa kepunyaanmu. Wa yata'akkadu hadzal maqam fi hadhihi al-azminati allati kathurat fiha al-fitan was-sawarifu 'anil khair wa 'azumati asy-syurur allati tusawwilu al-batila lin-nufusi wa tuzayyinuhu laha. Muhasabah diri ini perlu ditekankan lebih-lebih lagi pada zaman ini yang terdapat padanya beraneka ragam fitnah dan pelbagai jenis pengalihan perhatian daripada kebaikan. Demikian juga berkembangnya segala keburukan yang mencantikkan kebatilan dan menghiasinya di hadapan jiwa. Imam Malik wa qad kana al-Imam Abdullah bin al-Mubarak, bukan Imam Malik, Abdullah bin Mubarak, wa huwa min jillati ulama'i tabi'in yaqulu an zamanihi. Abdullah bin Mubarak berkata, inna as-salihina fima madha kanat anfusuhum tuwatihim 'ala al-khairi 'afwan wa inna anfusana la takadu tuwatina illa 'ala karhin fayanbaghi lana an nukrihaha. Sesungguhnya para salihin terdahulu, Abdullah bin Mubarak ini kalau nak dibandingkan dengan zaman kita, dekatlah zaman beliau itu dengan zaman salafus salih gitu. Bahkan beliau itu seorang tabi'in. Zaman Nabi SAW, sahabat, lepas sahabat, tabi'in. Tak jauh. Bahkan beliau juga termasuk daripada kurun yang awal yang terbaik. Dia kata apa? Sesungguhnya para salihin terdahulu, kita tak tahu macam mana zaman kita ini, amalan soleh yang mereka lakukan itu adalah bersahaja. Maksudnya senang nak buat amal soleh. Dan sesungguhnya jiwa kita hari ini nyaris tidak melakukan amal melainkan dalam keadaan terpaksa. Maka hendaklah kita memaksa jiwa kita untuk melakukan amal. Kemudian Syekh Abdul Razak sebut, dia kata, kalau Abdullah bin Mubarak sebut macam itu, dia kata zaman salafus soleh buat amal bersahaja, sedekah macam itu dia tak fikir. Solat malam mudah aja. Dia kata zaman kita ni dah teruk dah. Kita kena paksa jiwa kita. Itu tabi'in. Kemudian Syekh Abdul Razak kata apa? Kalaulah itu zaman tabi'in, Abdullah bin Mubarak sebut macam itu, zaman kita ni macam mana? Dah 1400 tahun lebih. Baik, nas'alullah ta'ala bi asma'il husna wa sifatihil ulya an yusliha lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa an yusliha lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Ini doa lah ni. Wa an yusliha lana akhiratana allati fiha ma'aduna wa an yaj'ala al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli syarr. Kita memohon kepada Allah Ta'ala dengan nama-namanya yang maha indah dan sifat-sifat yang tertinggi, agar dia memperbaiki bagi kita agama kita yang merupakan
perlindungan buat urusan kita, memperbaik urusan dunia kita yang di dalamnya terdapat kehidupan kita, dan memperbaik bagi kita urusan akhirat kita yang merupakan tempat kembali kita. Semoga Allah menjadikan kehidupan ini sebagai penambahan kepada kita dalam setiap kebaikan, dan kematian itu sebagai kerehatan bagi kita dalam segala keburukan. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, ini merupakan buku kedua yang sempat saya tamatkan di Baitul Salam. Buku pertama apa? Syurga Neraka, dan ini yang maksudnya bukan yang daurah punya version yang kita baca satu-satu. Alhamdulillah.